Bencana kadang-kadang bukan bencana alam tapi bencana buatan manusia. Kerana manusia yang menyebabkan berlaku banyak musibah yang berlaku pada kita pada waktu kita merosakkan alam sekitar dan alam semula jadi. Hamba ada cerita untuk dipersembahkan. Assalamualaikum dan salam bahagia. Saya sekarang berada di kawasan banjir di beberapa kampung di Ubon Raja Thani. Sekarang saya berada di kampung Kengpo ya, Pak? Saya berada di kampung Kengpo, tambun ataupun mukim Rai Tai, Amper Pibun. Ataupun daerah Pibun, wilayah Ubon Raja Thani, di mana di sini air dalam kira-kira 5 meter, di mana bangunan semua tenggelam dalam air, tapi sekarang sudah surut. Ya, nampak hidup memanglah susah dan kami adalah merupakan kumpulan pertama yang datang ke sini, datang membawa makanan daripada 7 parti kerajaan, 7 parti pemangkang dipimpin oleh Tawi Sot Song yang merupakan setiausaha agung parti Percacat ataupun parti Omah. Dan kita lihat bahasa orang sini memang dari segi makanan, air memang ada masalah. Tapi ada berbagai-bagai pihak telah bergerak termasuk parti pemangkang. Dan kerajaan sendiri memang bergerak dengan secara sangat lambat. Macam kura-kura. Dan sekarang yang paling pantas adalah seorang pelakon namanya Bin Balerit yang merupakan pelakon terkenal di sini dan beliaulah yang berjaya mengguna wang beliau sendiri sebanyak 1,700,000 baht sebagai bantuan permulaan. Kemudian beliau juga berjaya mengutip wang daripada orang ramai, daripada bukan daripada kerajaan, daripada syarikat-syarikat swasta, daripada orang ramai sebanyak sekarang ini sudah sampai dekat dengan hari ini mungkin sampai 400 juta. Lebih banyak daripada duit yang dikutip oleh Perdana Menteri Thai sendiri, iaitu General Prayut Chan Ocha yang mengutip wang daripada syarikat, daripada kementerian, daripada pejabat kerajaan yang berjaya mengutip hanya 263 juta. Tapi Bin Balerit sudah berjaya mengutip sekarang ini 400 juta. Nah, duit yang dikutip itu dibagi kepada penduduk setiap orang ataupun setiap keluarga sebanyak 5,000 baht. Kalau dibagi duit, dia sekarang dalam rancangan untuk membagi 1,500 orang atau 1,600 orang ataupun 1,600 keluarga. Kalau dibagi semua pun, duit itu tidak akan habis. Daripada 400 juta tidak akan habis. Dan duit itu akan diguna untuk membantu penduduk selepas mana banjir nanti. Saya bernasib baik dapat datang di sini kerana melihat keadaan banjirnya tidak serupa. Kalau di selatan di tempat saya adalah kami seronok, tapi di sini menjadi sengsara. Penduduk memang betul-betul susah, bukan saja nak makan minum tapi untuk nak buang air pun adalah merupakan masalah yang besar bagi mereka kerana segala-galanya kena buang
di dalam air sini. Dan air sekarang menjadi busuk sebab mereka tenggelam begini hampir sebulan. Meskipun dilanda bencana, tapi penduduk tetap berhibur, bersukaria di pusat pemindahan mangsa dan pemberian bantuan yang disalurkan oleh berbagai pihak. Mereka menari dan menyanyi seolah tidak ada apa yang berlaku kepada mereka. Okey, setakat ini saja 5 minit hari ini. Hari ini 5 minit pula juga. Dan semoga kita berjumpa di bahagian akan datang. Terima kasih kerana menonton. Sekian, wassalam.